是的，国盟极力反对在今年底大选，成员党一党也坚定不确定旗下执政的吉打吉兰丹与登嘉楼不会与国会同步解散。副主席拿督莫莫阿马认为，三州政府当前应该先专注经济复苏，而不是全国大选。 Itu pendirian kita. Sebab masa pada pandai kita masa tidak sesuai. Tidak sesuai dengan banjirnya, apa tu masalah ekonomi, masalah kesusahan rakyat. Sepatut gaji itu pun pada benda tu. Agung ni untuk khusus untuk parlimen, dia tak ada sangkut. Do ni kena sultan. Mana-mana negeri pun kena sultan. 也是吉兰丹副州务大臣的穆罕默·阿玛今天在道北出席一项社区活动后告诉记者，伊党已经连续5届执政丹州，过去都是跟随中央同步解散，但这一次考虑到经济复苏以及东海岸几乎每年年底都暴雨成灾，眼下大选必定造成诸多不便，因此认为大选应该在明年才举行。